Assalamualaikum, salam sejahtera. Utama TVS 28 November 2020. Anda bersama saya, Lukman Muhammad. Dan saya, Malisa Sari. Dan antara tajuk utama TVS malam ini. Hujan lebat yang berlarutan sehingga jam 7 petang Jumaat mengakibatkan banjir di beberapa kawasan di Pintulu. Menurut Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPBM Zon 5 Bintulu Wan Kamarudin Wan Ahmad pihaknya telah berjaya memindahkan seramai 230 orang mangsa termasuk seorang mangsa OKU. Uh, hujan Hujan lebat bermula lebih kurang pukul 6 petang sehingga pukul 7 telah menyebabkan banjir di beberapa kawasan sekitar uh, kawasan Asakirin, Setiam, Sungai Silas, Kidurong, Sungai Pelan dan beberapa kawasan di Bintulu. Dan untuk pusat perpindahan sementara banjir buat masa ini telah diwujudkan di satu di Stadium Muhibah Bintulu. Dan berdasarkan keadaan terkini keadaan cuaca di Bintulu walaupun keadaan cuaca tidak hujan namun demikian kita mendapat maklumat bahawa paras air ataupun tren air ini adalah semakin menaik. Sementara itu tambahnya sebuah lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka di Dewan Suara Bintulu bagi menampung jumlah mangsa banjir yang dipindahkan. Seramai 21 anggota termasuk pegawai kanan dikerahkan ke lokasi dan sebanyak dua buah bot, tiga buah pancuan empat roda, sebuah kenderaan utiliti sukan dan sebuah lori digerakkan bagi tujuan pemindahan. Wan Kamarudin turut memberitahu bahawa pihaknya telah dibantu oleh pihak polis diraja Malaysia PDRM dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Bintulu semasa operasi pemindahan mangsa. Beliau menasihati orang ramai untuk memastikan barangan penting disimpan di tempat tertentu bagi memudahkan proses pemindahan sekiranya diperlukan. Dan juga sentiasa ikuti perkembangan terkini bagi mengenai banjir-banjir di Bintulu. Serta sentiasa mengikuti arahan sekiranya diminta untuk pindah oleh, jawat, oleh pihak berkuasa dan seterusnya hubungi bilik gerakan banjir ya, iaitu uh, jawatankuasa kuasa bencana Bintulu ataupun boleh telefon terus kepada kita di Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu di talian 086 332222 Baik, sementara itu keadaan banjir kilat di Sebuyau pula berlaku kesan daripada air pasang yang tinggi selama tiga hari berturut-turut. Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Datuk Julahi Narawi berkata ketinggian air banjir mencecah sehingga 6.5 meter namun untuk beberapa jam sahaja. Bila hari-hari biasa, masa air pasang biasa tidak ada uh, menyebabkan banjir kilat. Kecuali air pasang besar ataupun kita sebutkan sebagai king tide ya, eh, yang mencecah 6.5 meter. Itu yang menyebabkan keadaan banjir kilat tiap hari. Tetapi beberapa jam sahaja, hmm. berturut-turut selama tiga hari. Ini di antara sebabnya lah. Katanya lagi, bagi menangani masalah banjir di kawasan itu, Kerajaan Sarawak telah meluluskan peruntukan sebanyak RM500 juta ringgit melalui Agensi Pembangunan Wilayah Bersepadu Samarahan, IRSDA, bertujuan untuk membina semula benteng laut. Jadi sebahagian daripada RM500 juta ya, yang diperuntukkan kepada IRSDA, daripada RM1.5 bilion, jadi sudah mula dilaksanakan di Semuyau, ianya adalah untuk uh, mula uh, benteng laut ataupun uh, projek tepatan ya yang uh, diluluskan uh, untuk uh, menghalang kemasukan air masin dari kawasan sepangan ke menuju ke Terpeluh, menuju ke Semuyau, menuju ke Sungai Rama. Ini pula perkembangan COVID-19 di Sarawak. Jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak kekal 1,062 kes berikutan tiada sebarang kes positif COVID-19 dilaporkan pada Sabtu. Kluster aktif juga masih kekal enam iaitu kluster besi, kluster abel, kluster baki, kluster seladar, kluster greenhill dan kluster wisma sebekas. Kenyataan jawatan kuasa bencana negeri JPBN Sarawak pada Sabtu juga terdapat dua kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari Hospital Umum Sarawak. Sementara itu 24 PUI baru telah dilaporkan dan dua kes PUI masih menunggu keputusan ujian makmal. Bagaimanapun kucing dan miri masih lagi berstatus kuning dengan jumlah keseluruhan seramai 19 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari lepas manakala 38 buah daerah lain kekal berstatus hijau. Baik, seperti dijanjikan, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, semua rakyat Sarawak akan mendapat vaksin COVID-19. So, since every Sarawakian will uh will be uh getting a vaccines and then I I I I elaborate further. I mean what are some the figures for you, what are the things to look for and how how are we going to assess these vaccines and so on. kata dr Sim pengambilan vaksin ini hanya akan diberikan kepada mereka yang bersetuju untuk mengambilnya terutama golongan berisiko dan mendapatkan hikmat nasihat daripada pakar perubatan mengenai penggunaan vaksin itu Terdahulu, Dr. Sim menyaksikan penyerahan sumbangan mesin hemodialisis bernilai rp 40000 daripada OCBC Bank Malaysia Berhad kepada Pusat Dialisis NKF Kota Semerahan yang beri kepada 72 pesakit yang merupakan pengguna tetap Pusat Hemodialisis Yayasan Buah Pinggang Negara NKF di Kota Semerahan. Kira-kira seramai 400 peserta daripada 19 buah kampung telah bergotong royong membersihkan gondok air di sungai Batang Oya yang sebelum ini mengakibatkan laluan sungai menjadi sempit. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, pembiakan habitat gondok ini dilihat semakin banyak dan dikuatiri membahayakan keselamatan pengguna pengangkutan air. Kadar pembiakan ini, kata Fatimah, turut mengundang pembiakan nyamuk di mana di Ghana, Afrika. Gondok air ini sering dikaitkan dengan penyebaran penyakit malaria. Bukan itu saja, ia juga merupakan tempat persembunyian buaya yang kini dilaporkan telah bertambah jumlahnya di Sungai Oya. Untuk jangka pendek, Fatimah berkata, sejumlah RM20,000 telah diperuntukkan untuk tujuan pembersihan dengan menggunakan jentera amfibia atau tongkang. Tidak kurang dengan itu, rm ringgit telah diperuntukkan oleh lembaga sungai-sungai bahagian muka bagi mengadakan gotong royong pembersihan di kawasan jeti serta di kawasan pangkalan kampung yang terjejas. Sementara itu, beliau yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Adun Dalat menambah Kementerian Pengangkutan Sarawak akan bekerjasama dengan pihak DID Sarawak serta Unimas bagi membuat kajian terperinci untuk mengatasi masalah ini sebagai tindakan pelan jangka panjang. Jelasnya di ID Muka akan mempertimbangkan untuk memperuntuk bajet jangka panjang yang besar bagi tujuan berkenaan pada masa yang akan datang. Sebuah pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC telah dibuka di arena badminton daerah Kinta Perak. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata pusat itu bertujuan untuk mengurangkan beban di hospital utama. Menurut hantaran di laman Facebook beliau, terdapat 160 buah katil untuk dibagi kepada pesakit lelaki dan wanita dalam kategori 1 dan 2. Jelas Nur Hisham lagi pihaknya akan berusaha sebaik-baik untuk membendung penularan COVID-19 dan menyediakan perkhidmatan terbaik bukan sahaja kepada pesakit COVID-19 malah pesakit-pesakit yang lain. Dalam pada itu, Tan Sri Nur Hisham juga berkesempatan membuat lawatan kerja di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan di Perketat Kan PKPD di Jalan Teratai Kelang, Selangor. Dalam lawatan kerja berkenaan, beliau turut diberi taklimat mengenai perkembangan terkini pengurusan PKPD oleh Pegawai Kesihatan Daerah PKD Kelang Dr. Masitah Mohamed. Antara aktiviti pengurusan kesihatan yang dilaksanakan termasuklah ujian calitan COVID-19, kesiapsiagaan perubatan, pengurusan kemasukan positif serta lain-lain lagi. Baik bersua kembali dalam utama TVS hubungan dan kerjasama antara parti dalam Perikatan Nasional PN Barisan Nasional BN Gabungan Parti Sarawak GPS dan Gabungan Rakyat Sabah GRS akan diperkukuhkan lagi terutama dalam menghadapi pilihan raya umum ke-15 PRU 15 Kata Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah penting dalam PRU 15 nanti tidak berlaku pertembungan tiga penjuru antara parti dalam kerajaan PN menentang parti lawan yang lain. Untuk tujuan itu, program bersama akan diatur di peringkat pusat, negeri dan akar umbi bagi mewujudkan hubungan kerjasama yang lebih erat antara parti-parti dalam kerajaan PN. Saya juga ingin cadangkan supaya pertemuan antara ketua-ketua parti yang membentuk kerajaan Perikatan Nasional diadakan secara lebih kerap. Mungkin sudah sampai masanya sebuah majlis presiden yang dianggotai oleh ketua-ketua parti dalam Perikatan Nasional, Barisan Nasional, gabungan parti Sarawak, gabungan rakyat Sabah diwujudkan. Musyarat secara berkala boleh diadakan untuk membincangkan perkara-perkara yang berkaitan dengan dasar-dasar ekonomi, pendidikan, sosial dan lain-lain. Mengulas lanjut, Muhyiddin berkata, Perkara itu penting kerana tidak semua ketua parti berada dalam kabinet dan menerusi mesyuarat itu, setiap ketua parti boleh menyampaikan pandangan parti masing-masing terutama mengenai dasar kerajaan untuk perhatian kabinet. Saya percaya dalam pilihan raya umum yang akan datang, Perikatan Nasional akan diterima oleh rakyat Malaysia. Ah itu Haji. Kajian-kajian yang dijalankan menunjukkan penerimaan rakyat Malaysia terhadap PN adalah tinggi. Oleh yang demikian, Bersatu telah pun membuat keputusan untuk menggunakan logo Perikatan Nasional dalam pilihan raya umum ke-15 yang akan datang. Katanya penubuhan PN sebagai sebuah gabungan politik baharu adalah satu pencapaian penting dalam sejarah politik negara yang pastinya akan melakar banyak kejayaan dalam waktu yang mendatang. AMNO berharap Parti Peribumi Bersatu Malaysia dan PAS akan memberi laluan kepada AMNO untuk meletakkan calonnya dalam pilihan raya kecil PRK Parlimen Gerik yang ditetapkan pada Januari tahun depan. Presiden AMNO Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi berkata, sokongan kedua-dua pihak perlu untuk memberi kemenangan di kerusi yang merupakan kubu kuat parti itu. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan PRK Parlimen Gerik diadakan pada 16 Januari 2021 berikutan kematian penyandangnya Datuk Hasbullah Osman pada 16 November lepas akibat serangan jantung. Menyentuh kemungkinan PRK Parlimen Gerik ditangguh sekiranya diisytiharkan darurat seperti kerusi Parlimen Batu Sapi di Sabah, Ahmad Zahid berkata ia tidak mungkin berlaku kerana Gerik berada dalam kawasan zon hijau. Persidangan Dewan Rakyat bagi mesyuarat ketiga penggal ketiga Parlimen ke-14 ditambah dua hari lagi menjadikan tempoh bersidang keseluruhan selama 29 hari dan tamat 17 Disember ini. Menurut surat pejabat setiausaha demo rakyat kepada ahli parlimen, pindahan berkenaan selaras peraturan mesyuarat 11.2 Peraturan Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Berdasarkan peraturan berkenaan, ketua atau timbalan ketua majlis boleh mengubah tarikh-tarikh yang ditetapkan dari masa ke semasa. Persidangan Dewan Rakyat sebelum ini dijadual tamat pada 15 Disember dengan sesi perbahasan belanjawan 2021 pada peringkat jawatan kuasa. Tambahan dua hari ini diperuntuk untuk pembentangan rang undang-undang dan urusan kerajaan yang lain. Pindaan turut dibuat kepada takwim persidangan Dewan Negara yang akan bersidang mulai 16 hingga 23 Disember berbanding tarikh asal sebelum ini dari 14 hingga 23 Disember. Ia selaras peraturan mesyuarat 102 dan 142 peraturan peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Negara yang berdasarkan peraturan mesyuarat 102 mengikut peraturan mesyuarat 142 pula urusan kerajaan perlu diaturkan mengikut sebagaimana yang baik pada timbangan kerajaan dan diberitahu kepada setiausaha. Ahli kumpulan wang simpanan pekerja KWSP masih boleh membuat pilihan untuk mengekalkan caruman share pekerja pada kadar 11% dengan melengkapkan borang yang boleh didapati di laman web KWSP. Dalam satu kenyataan, KWSP menyatakan kadar caruman berkanun share pekerja akan dikurangkan daripada 11% kepada 9% bagi tahun 2021. Kadal caruman baharu ini terpakai untuk pekerja di bawah 60 tahun yang wajib mencarum, namun bagi pekerja yang berumur 60 tahun ke atas, ia kekal pada kadar sama. Kadar ini akan berkuat kuasa bagi tempoh satu tahun dan merangkumi upah pekerja bulan Januari 2021 sehingga upah pekerja bulan Disember 2021. Bagaimanapun, bagi ahli yang ingin mengekalkan caruman share, mereka perlu melengkapkan borang KWSP 17A khas 2021 dan seterusnya dikemukakan kepada majikan masing-masing untuk didaftar secara dalam talian melalui kemudahan iAccount mulai 14 Disember ini. Penurunan kadar caruman 9% ini turut mendapat respons positif daripada rakyat terutama dalam mengurangkan beban perbelanjaan tatkala negara masih dibelenggu COVID-19. Okey dari sebelum tu, ya, balance kami pun gaji pun makin besar, kami dapat saving yang lebihnya lah, dapat membantu kami beri dengan keluarga lebih lagi dari sebelum tu laban gaji sudah cukup besar uh, laban laban uliah kena berbayar ke utai sekedar ke uliah kira mengaya bala anak gi uliah berbayar ke utai kebuka bukai yang juga menah lah babak baru ni aku lah Bapak penemu aku um, penurunan kadar ke, uh, kadar KWSP dengan 9% tu utai ke mana laban ya uh, uliah makin mimit ya di putung makin mayuh gaji kita bisiknya kita boleh makin mayuh utai boleh dibeli kita uh, uh, belanja kita pun akan cukup lama nyalai bab permu aku ya sigi ke mana Baik, lagi berita dalam negeri. Kerajaan Negeri Johor mengakui peningkatan kes COVID-19 di negara ini sejak kebelakangan ini telah menyebabkan usaha untuk membuka semula sempadan Malaysia dan Singapura tertangguh. Menteri Besar Johor, Datuk Insinyur Hasni Mohamad berkata, peningkatan kes itu juga melibatkan beberapa daerah serta petugas agensi kerajaan dan syarikat berkaitan kerajaan negeri GLC yang turut menjalani proses kuarantin. Tambah beliau lagi menjadi hajatnya untuk membuka sempadan secepat mungkin, kerana ekonomi Johor bergantung kepada negara jiran melalui peluang pekerjaan dan ekonomi rentas sempadan secara langsung menjadi kelebihan Johor. Bagaimanapun, pihaknya tetap berterima kasih kepada kerajaan pusat kerana bersetuju melaksanakan perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB secara bersasar di negeri berkenaan dan bukannya secara menyeluruh. Sehingga 27 November, sebanyak 1209 kes positif COVID-19 dilaporkan di Johor dengan 60 daripadanya merupakan kes baru. Untuk rekod penutupan sempadan Malaysia Singapura berkuat kuasa sejak 18 Mac lepas, apabila kerajaan melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP bagi mengekang penularan jangkitan COVID-19. Langkah itu menyebabkan ratusan ribu rakyat Malaysia yang bekerja di Singapura Terjajas kerana cerapak berulang alik secara harian melalui tambak Johor dan laluan kedua Malaysia Singapura. Kembali dengan perkembangan sukan, dua syarikat swasta iaitu CIMB dan AirAsia mengambil keputusan untuk tidak meneruskan penajaan bagi saingan Liga Malaysia (Liga M) 2021. Ketua Pegawai Eksekutif Liga Bola Sepak Malaysia MFL Dato' Abdul Ghani Hassan berkata pihaknya akur dan menghormati keputusan berkenaan. Bagaimanapun tegasnya perancangan bagi menghadapi Liga M 2021 tetap berjalan seperti biasa. Beliau memaklumkan MFL telah mengadakan pertemuan dengan wakil CIMB beberapa hari lepas berhubung isu penajaan dan mereka masih menunggu surat rasmi daripada bank perganaan berhubung penambatan kerjasama antara kedua-dua pihak. Dalam perkembangan sama, Abdul Ghani mengesahkan syarikat telekomunikasi Telekom Malaysia TM terus komited menjadi penaja utama Liga M 2021. Keputusan itu dicapai menerusi perjumpaan yang diadakan antara beliau, Presiden MFL Datuk Hamidin Muhammad Amin bersama Wakil Pengurusan Tertinggi TM pada 21 September lalu. Abdul Ghani turut memaklumkan pengeluar minuman isotonik iaitu FNN 100 Plus bersetuju meneruskan penajaan dalam bentuk barangan sahaja tanpa melibatkan tajaan secara tunai seperti musim lalu. Manakala status Shopee selaku penaja masih berada di peringkat rundingan berdasarkan kehadiran penonton di stadium pada musim 2021. Sementara itu beliau mengesahkan bahawa MFL sedang mengadakan rundingan dengan beberapa penaja baru yang menyatakan minat untuk menjadi penaja Liga M musim hadapan. Skuad Kuching CTFC akan mengadakan siri jelajah ke beberapa bahagian di Sarawak sebagai mencari bakat baru yang mungkin akan diserap dalam skuad utama bagi menghadapi kancah Liga Perdana musim depan. Menurut penolong pengurus pasukan, Iswandi Ali Hassan, jelajah itu juga bertujuan untuk mempromosikan penjenamaan semula Kuching FA kepada Kuching CTFC. FC. Okey kami orang yang begitu akan membuat pemain-pemain daripada skuad utama Liga Badak Kucing termasuk dengan import dua orang uh, Yuta dan juga Yuki kita jelajah tu tujuannya bukan apa saja kita sebenarnya nak cari pemain bahu untuk bela presiden dengan kalau boleh dengan uh, untuk pasukan utama Liga Perdana yang ada yang mungkin kita rasa ada bakat kita akan uh, a nilai untuk trial dengan kucing dalam masa seminggu So, so sebelum kami uh, plan tu, kami dah dua minggu lah plan dengan sidak bahagian-bahagian FA untuk sidaknya ngumpul players, pemain baru uh, yang ada, yang terbaik bagi bahagian. Uh, untuk friendly tu lah Kau sikit Mereka pun nak akan keluarnya pemain Pemain Mereka pun lah Yang, yang utama pun lah Iswandi berkata demikian Ketika dihubungi TVS Iswandi juga berharap pasukan Kuching City FC akan turut dibarisi bakat-bakat baru yang datang dari pelbagai bahagian dari Sarawak. Okey, saya rasa mudahan kami ada temu uh, pemain-pemain baru lah. Mendapatkan tujuan orang. So, Terus, kami orang itu pun mendapat lah. Kos kami orang, coaches pun uh, belum lagi ada. Cumanya kini itu kami nak cari macam tim itu mendapat kira macam untuk biarlah minyak lokal kita lah. Maksudnya minyak sawah kita pun banyak naik dalam tim pasukan Kucing City FC tu. Antara destinasi persinggahan Kucing City FC adalah di Seri Aman, Sarike, Sibu, Mukah, Bintulu dan Miri yang akan dijadualkan selama 15 hari bermula 8 Disember depan. Hadir sebagai pendatang baru dalam kancah liga Malaysia, kelab dari Sarawak ini cemerlang membuktikan keupayaan apabila berjaya menempatkan diri di kedudukan keempat liga perdana musim lalu, biarpun mengharapi pergelutan pada awal permulaan liga. Kejayaan itu juga telah membawa skuad kucing City FC mencipta sejarah apabila berjaya melayakkan diri dalam aksi Piala Malaysia 2020 dalam mengharungi dan memulihkan sektor ekonomi yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Kerajaan Negeri dan Persekutuan telah memperkenalkan inisiatif bagi menghidupkan semula semua sektor termasuk sektor pelancongan. Pengurusi Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Hussein yang menyambut baik inisiatif berkenaan berkata, pelaksanaan itu dilihat mampu mengurangkan serba sedikit kesan pandemik. We of course allowed the implementation of the various initiatives at both the state and federal level, uh, which is of course deemed to be most appropriate in trying to mitig mitigate the impacts of the pandemic on the global air, air, air travel and uh, which uh, we think will not recover until uh, 2024. <coughs> Now, as we know presently, uh, many airlines all around the world, including our own Malaysian airline, have slipped into the red. Or they are now operating at very minimal fleet, and of course, uh, because of that, they have to charge very high fees. Beliau pada media SEDC di Kampung Budaya Sarawak. Tidak dinafikan semua sektor kini sedang berhadapan dengan prospek suram dan terpaksa mengamalkan norma baru demi kelangsungan pasaran. Namun tegasnya para pemain industri juga masih mempunyai peluang untuk memulihkan ekonomi jika tidak berputus asa dan sentiasa menawarkan produk-produk yang kreatif dan inovatif. Walaupun Majlis Tindakan Ekonomi Nasional meramalkan industri pelancongan Malaysia mengambil masa 4 tahun untuk pulih. The tourism and hospitality division or what we call THD of SEDC is also facing grim prospects because the world has changed and the corporate sector is forced to adopt the new to the new norms since many things will not continue like it is or like it was before and the market will continuously be threatened by the pandemics and of course at the same time with the development of new technologies. Now while well, some may take strategic retreat in order to ease their financial burden, but there are others who venture into other fields while taking the journey on the road of economic recovery. Katanya lagi, SEDC turut merancang untuk melabur secara besar-besaran dan memajukan kawasan damai supaya terus menjadi destinasi tumpuan di Sarawak. Ini jelasnya sejajar dengan langkah kerajaan untuk berkolaborasi dengan sektor swasta dalam pembangunan sektor pelancongan yang merupakan empat daripada keutamaan di bawah rancangan Malaysia ke-12 RMK-12. Baik, laporan itu tadi mengakhiri utama pada malam ini kepada anda di luar sana. Ingat, peperangan menentang COVID-19 masih lagi belum berakhir. Dan untuk itu, saya Luqman Muhammad. Dan saya Melissa Sari. Assalamualaikum dan salam hormat.